Pada pagi ni kita nak mengumumkan satu lagi kejayaan. Kejayaan ni agak berlainan daripada kejayaan yang sebelum ni. Walaupun dari segi jumlahnya tak banyak, kelihatannya tak banyak, tetapi lain daripada yang kita poli. Pertama kali pada tahun ni kita telah berjaya membuat tangkapan dan rampasan dadah berupa kokain seberat 3.8 kilogram yang cuba dibawa masuk daripada negara Afrika ke Malaysia, tetapi bukan, kita percaya bukan untuk pasaran di Malaysia, sebaliknya untuk pasaran di negara jiran, cuma sebagai laluan. Dan hasil kerjasama PDRM dan juga Criminal Directorate of Togo National Police yang menyalurkan maklumat kepada kita membolehkan pada 12 hari bulan Mei jam lebih kurang 6 petang JSJN dan Sting, bersama Sting telah membuat pemeriksaan di KLIA, seterusnya berjaya membuat tangkapan seorang lelaki warga tempatan yang tiba melalui penerbangan terus daripada salah sebuah negara di Afrika ke Malaysia, dan seterusnya dadah tersebut ingin dibawa ke negara jiran. Jadi kejayaan pada kali ini adalah merupakan kejayaan kali pertama kita bagi tahun 2017 membuat tangkapan dadah berupa kokain ke negara ini.